prova, mi dai una formativa di prova, non vado in prova. Ijak peret ni orang. Ada tu dua lepu lah tu. Ni ijak tengok tiga dua lepu. Asli bi. Mana wajib nak? Tak, kita kena tak tidur. Berangkat duk je. Beri je, berangkat duk je kak. Tak rayu je. Punya dah gule payah pelah pun kebek. Kau dua mana yuk? Kau dua. Kau dua je lah. Mandu. Mana yang dah berdabur boleh? Banyak dah pelah dua nak boleh bang. Kau dua boleh. Kokoh wei. Okey. Ni dah kita pisah dulu ubur dah ukur dah. Apa, huh?